Good shot.
8-10 13-11 13-all Torina. Come on.
22-24. Wow, ade, ini kan jadi polis ini beti beti mana deh. Terurai terlebar, teru, jangan orang orang jauh ini beri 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 yang dari, kalian baca lewa, beri yang kiri. Mayor dulu ni dalam kalajengking, kemana? Anda pun hobi untuk lagi lagi. Terus terus kalau yang tu jangan baru baru. Jadi ini kita, ane berikan villa kuen salah nanti kita buat dulu. Ek projek. Mana dia lakukan? Tahun ini kami semua orang mana dia lakukan? Tapi mana berulang, mundra berulang, kopi, tadulang ini, ini berulang, ini berulang, kopi. Polis ini itu berulang, ini mundra berulang, kopi. Lo anda masih ke dalam deh kayu kemana dia akan pergi ya? Tolong bingkai korang. Semua barang kau orang. Anggap aja. Apade bercerai kan? Nauti terang ni kan? Baru korang dekat ni. Ini posisi rumput terang ni. Yang ingat ada lah. Ia yang. Adik kerja pula. Ah, ibu rumah tu. Ini net terang ni teriak ni. Ibu rumah ni. Semua ni teriak. Anak ingat adik kerja. Ibu ingat adik kerja. Semua ni teriak. Kunci close pegi. Nampak kunci. Barang semua ni teriak. Let's try it.
மயிலாடுதுறை 8 16-12. Well black. Number 1. 14-18. அடிச்சுட்டாங்க முன்னாடியா
அதுக்குள்ள பிஸி வருது. போய் அந்த மூலையில நின்றுதா கூட எனக்கு தெரியாது. அவன் சோகத்துல இருக்கான் படிச்சு வந்துட்டேன் கூப்பிட்டீங்களா? அப்புறம்